Okay, kita dah sampai. Tunggu turun lah. Tapi dah ambil gambar. Jauh Uncle? Jauh pun. Boleh. Sorry saya pergi jalan air jalan air kuning apa? Oh, okey. Oh. Kampung juga. Jalan lama sampai keluar. Betul. Okey Uncle. Okay Jun, sekarang kita dah sampai bengkel. Okay, barang-barang buka. Segala-galanya. Sekarang tinggal turun engine, wiring semua sudah cabut. Oh, momen ni G6. Jumlah dah 3 kali dia ulang frame baru. 4 kali body baru lah. Ada GTI tapi. Ha? Ada GTI. Ui. Mana GTI dah? Di Mivec. Ya, Mivec tu pun jual 50k. Ha, kena kencang aku nanti. Kan? Full dia gym. Mampus tu.
Ya, enjin sudah cabut. Jaga ah. Ini. Hati sudah turun. Song. Mantap. Ini gearbox. Ini lah. Kosong kat gearbox. Rak nate. Nama eh? Nama dia. Ada nama eh? Ini gerai. Buka nata. Mivec motor. Terbaru. Ini 9 inci je. 9 eh? Biasa 8 inci je? 8,5. Lepas tengah. Baru-baru, siapa nak beli? Kelas ni boleh masuk dekat tu. 7 lagi kok. Tengok ni. Sol. Okay. Kat dalam kotak susu ni, dash terbalik, dash lady. First barang yang aku nak pakai untuk kereta aku, barang performance ni. First ni DTR Racing, dia billet punya oil pump, gigi billet tu lah. Lepas tu kita ada bearing ACL. Bearing ACL untuk segalanya, bearing kat bawah tu, corner bearing, main bearing, trash washer semua ada ni. Ni satu barang. Lepas tu ni kita ada BC Racing. BC Racing nya performance spray Mivec lah, 4G92 BC Racing. Lepas tu ni kita ada Wilson ni head start Wilson boleh tahan. Tu dia. Okay. And last SIT motor body kilat-kilat. Jadi inilah barang-barang yang aku nak pakai untuk kereta aku build part 2 ni. Okay guys, thank you for watching and see you guys on the next video.